السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته وأنا الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين bischrah li sadri wa li amri wa ahli al'qdati min lisani yaqaw qawli wa la haula wa la quwwata illa billahi al-'azhim amma ba' tuan tuan puan puan datuk-datuk datin-datin datuk, datuk, yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala alhamdulillah pada malam ini kita bersiaran langsung dari kompleks seni Islam Antarabangsa Selangor untuk kita memulakan sesi daurah mufiq. Tuan-tuan dan puan-puan yang berada di seluruh Malaysia ada di kalangan yang sudah memiliki Al-Quran Al-Karim yang diterbitkan oleh Yasa Restu yang kita terbitkan dalam bulan Ramadan yang lepas Alhamdulillah Quran ini sudah Uh, tersebar dan juga kita mendapat kelulusan dari Kementerian Dalam Negeri dan Al-Quran Karim ini uh, kita namakan Al-Quran Karim bertajwid dan terjemahan berserta Insklipedia Al-Quran InsyaAllah bermula pada malam ini dan malam seterusnya setiap hari Jumaat selepas Maghrib kita akan memulakan kupasan-kupasan daripada Mufiq ini yang kita namakan Daurah Al-Mufiq jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan sentiasalah bersama dengan kami Yasir Restu dan juga Nashrul Quran untuk kita bersama-sama memahami apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Tuan-tuan dan puan-puan uh, dari segi namanya uh, kita ataupun kita ringkaskan dengan Musaf Al-Mufiq. Uh, asalnya uh, dinamakan Mufid Ha? kemudian kita bila siap kita tukar kepada mufiq ha? jadi tuan-tuan apa makna mufiq ini ya ha? dia ada dua aspek penamaan al-mufiq ini ha, sebab kita tengok bila produk-produk itu eh ha, masing-masing akan menamakan produk masing-masing dengan macam lah. eh ha? Quran, Razak, Quran macam-macam kita tengok yang ada di pasaran dan dia sales tu ini adalah produk yang terbaru. Yang asalnya Al-Quran Garim bertajwid dan terjemah berserta Encyclopedia Al-Quran. Tapi kita buat ringkasan sikit. Kita nama Mufiq. Dari, dari segi penamaan, dia ada dua dua aspek. Yang pertama, dari segi aspek bahasa Arab. Aspek bahasa Arab, Mufiq ini daripada perkataan afaqa. Apa maksud afaqa? Dia kalau kita sandarkan contohnya ayatnya afaqa fulanun. Afaqa fulan. Maksudnya afaqa ni uh, dia sembuh ataupun dia kembali kepada tabiatnya yang asal. Ha? Mungkin dia ni sakit, ha? mungkin dia ni keletihan. Ha? Bila dia kembali kepada tabiatnya asal maka disebut afaqa fulan. Ha? Kemudian uh, kalaulah seorang itu mabuk, ha? seorang itu dia mabuk afaqa sakran. Ha? Maksudnya, dia hilang mabuknya. Dia tersedar daripada mabuknya. Orang gila. Afaqal majnun. Maksudnya, dia ha, sembuh daripada kegilaan. Dia kembali waras. Ha, orang tidur. Afaqal na'imu min naumihi. Orang yang tidur itu. Dia sedar daripada tidurnya. Disebut afaqal. Uh, afaqal zaman. Ha, maksudnya, uh, masa. Afaqal maksudnya masa yang dulunya apa tempat ataupun masa itu masa kemarau kemudian dia kembali subur. Ha afaq min afaq fulan minan nuas. Orang tu dia mengantuk kemudian dia segar kembali ya. Jadi itu perkataan afaq ya kata kerjanya. Kemudian kata fa'ilnya disebut mufiq. Jadi kita harapkan dengan mushaf kita ini orang yang yang lupa disedarkan kembali insaf kembali orang yang tidur bangun daripada tidurnya ha untuk melaksanakan kewajipan Allah Subhanahu wa taala tempat yang gersang terutamanya hati yang gersang ha disuburkan dengan siraman nur al-Quranul Al Karim ha itulah mufiq ha dari segi bahasa Arab kemudian dari segi akronim ataupun kata singkatan. Mufik itu ialah apa? M bermaksud mushaf ataupun medium. U untuk ha, fa faham I isi kandungan Q Al-Quran. Jadi apa? Mufik ini tujuannya antara objektifnya ialah untuk kita faham isi kandungan Al-Quran. Ha tu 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 ni, di mufik tu ah. Ha? Quran ini kita biasa baca. Ah, ha? kita biasa tilawah. Ha? tapi masalah kita orang Melayu ialah masalah kita tidak faham bahasa Arab. Jadi bila kita tak faham bahasa Arab, kita tak faham Al-Quran. Jadi untuk kita faham Quran kena apa? Kena belajar bahasa Arab. Tapi nak belajar bahasa Arab ni jadi apa? Takutlah ustaz nanti bila belajar bahasa Arab. bahasa Arab ni susah. Ha? dalam perspektif kita bahasa Arab ni susah kan oh nak kena belajar nahunya nak kena belajar sarafnya nak kena hafal apa nama i'rab dan sebagainya kan oh susah sebab tu bila kita tengok kelas-kelas bahasa Arab mula-mula penuh ha 30 orang 40 orang akhirnya tinggal tiga orang kenapa kena takut kenapa kerana oh susahnya nak belajar bahasa Arab nak bagi bahasa Arab ni ya tapi kita dalam tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim kita kena belajar bahasa Arab sebab apa? Itu adalah bahasa Al-Quran. Kena belajar. Kalau kita tak belajar bahasa Arab, tak faham Al-Quran. Jadi kami ini cuba, insya Allah kita cuba untuk orang-orang yang sedang belajar bahasa Arab ataupun yang telah belajar bahasa Arab ataupun yang ingin belajar bahasa Arab. Jadi mufik ini diterbitkan untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, para penonton sekalian untuk mudah faham Al-Quran. Sebab faham Al-Quran ini adalah salah satu daripada hak Al-Quran. Faham Al-Quran adalah salah satu daripada hak Al-Quran. Maknanya kalau kita tak belajar tidak memahami al-Quran maknanya kita tidak melaksanakan hak al-Quran al-Quran nanti dia akan tuntut di hari akhirat nanti bila kita dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala antara persoalan antara pertanyaan yang akan disoalkan sejauh mana kamu telah melaksanakan hak al-Quran ya Allah aku telah pun membaca al-Quran okelah lepas membaca al-Quran kemudian ditanya lagi Apakah kamu tadabur Al-Quran? Ya Allah, macam mana aku nak tadabur Al-Quran? Aku tak faham Al-Quran. Ha, jadi, hak yang kedua ialah faham Al-Quran. Jadi, macam mana nak faham Al-Quran? Ha, jadi, sebab itu kami cuba untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan ha, untuk memahami Al-Quran. Sebab itu, mufik itu tujuannya ialah Musaf untuk faham isi Al-Quran Jadi kalau kita tengok Selain daripada musaf ini Macam-macam orang keluar ke musaf Ada musaf kiraat untuk faham Kiraat Ada musaf dan terjemahan sahaja Jadi kita Mufik ini dia berbeza dia, dia banyak berbezanya Ialah kerana apa? Kerana di dalam musaf ini ada empat puluh perkara yang mana perkara-perkara itu ialah tujuannya ialah untuk faham isi Al-Quran. Jadi bila sebut faham di sini, sebenarnya proses untuk kita faham Al-Quran itu sebenarnya panjang masa. Banyak kerja-kerja ataupun banyak perkara yang kita kena belajar. Termasuk yang saya sebutkan tadi, belajar bahasa Arab, Ha, nak belajar bahasa Arab, nak kena pergi ke tempat ataupun nak kena ada suasana Arab itu. Ha. Jadi kalau orang yang pernah belajar di Timur Tengah, Alhamdulillah lah, dia boleh belajar bahasa Arab. Imam Ash-Syafi'i, rahimahullahu ta'ala, dia belajar selama 15 tahun. Dia duduk di kabilah Huzai di Mekah. Tujuannya nak belajar bahasa Arab. 15 tahun, ya Allah, panjangnya masa. Ha. ha. Kita belajar untuk di peringkat universiti 4 tahun. 4 tahun tu pun dah macam-macam ah. Dah dah kita rasa sudah susah. Ni kalau 15 tahun, masya-Allah lah, susah lah. Ha. Jadi kita kata nak faham al-Quran ini dia kena faham makna dia dan dia kena faham tafsir dia. Ha, nak faham Quran, dia kena faham makna dan dia kena faham tafsirnya dan seterusnya barulah ada tadabbur. Ha, dia mesti ada proses tu. Jadi bila kita nak faham makna sekarang ni Quran dia ada macam-macam terjemahan. Ha? terjemahan dalam pelbagai bahasa. Kita bahasa Melayu pun banyak terjemahan dalam bahasa Melayu. Jadi adakah cukup dengan kita membaca terjemahan? Ha? nak faham Quran, nanya tak cukup lagi. Terjemahan itu hanyalah macam kita langkah-langkah untuk masuk kepada Al-Quran. Maknanya belum lagi kita masuk Quran tu. Maknanya langkah-langkah kita oh ini makna ayat ini ya. Kemudian bila kita uh, faham makna dan sekarang ni pun nak faham makna pun kita ada terjemahan literal ataupun disebut juga terjemahan lafziyah. Satu perkataan, satu perkataan. Ha, jadi okey kita baca Quran, oh bawahnya ada makna dia. Okey, ini makna dia. Ha. Uh, kemudian selepas daripada itu kita kena apa? Kena memahami maksud uh, ayat ataupun maksud perkataan itu dalam dari aspek tafsir. Uh, kalau nak faham tafsir Al-Quran, kena buka kitab tafsir. Kitab tafsir Al-Quran ini bukan sikit. Eh? Kalau, kalau yang yang kita biasa dengar, oh tafsir Ibn Qasir. Uh, kitab tafsir Ibn Qasir ini pun dah diterjemahkan dalam bahasa Melayu kita. Bahasa Indonesia, tafsir al-Mar'awi sudah pun diterjemahkan, tapi banyak lagi tafsir-tafsir yang tidak diterjemahkan. Kebanyakannya dalam bahasa Arab. Ada yang terjemahkan dalam bahasa Inggris. Jadi itu peringkat memahami Al-Quran tafsir. Bila kita faham tafsir ini dia lebih detail, dia lebih mendalam. Termasuk juga kita akan memahami dalam konteks pandangan-pandangan ahli tafsir. Ha, dalam konteks uh, perselisihan pendapat dalam menerjemahkan dan juga memahami makna ha, maknanya ada perkataan-perkataan dalam Al-Quran itu mempunyai banyak makna. Jadi makna mana yang kita nak terima? Ha, kemudian lepas pada itu kita kena tadabur Al-Quran. Ha, kita kena tadabur. Tadabur ni dia lebih umum sebenarnya. Sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebut afala yatadabbarunal Quran. Adakah mereka tidak tadabbur Al-Quran? Maknanya tadabbur Al-Quran ini bukan hanya orang mukmin sahaja tetapi Allah Subhanahu wa taala juga pentahkan kepada orang bukan Islam. Maknanya pengkat umum ah. Jadi tadabbur ini kalau dalam kita sebagai orang Islam kita kena faham makna, kemudian kita kena faham tafsir, kemudian kita tadabbur. Tapi kalau orang yang bukan Islam, dia baca Quran, baca terjemahan Quran, di situ dia boleh tadabbur. Cuma makna yang benar, makna yang sahih itu bukan tanggungjawab dia tapi kita orang Islam kena pastikan kita memahami makna yang tepat dalam konteks kita sebagai mukmin. Dalam konteks kita berpegang kepada akidah ahlus sunnah wal jamaah. Dan syariat kita adalah syariat Islam yang syumul. Ha, begitu juga Al-Quran itu juga men akan men patut kita jadikan sebagai budaya hidup kita. At-ta'ayush bil-Quran. Ha, kita membudayakan Al-Quran dari segi kehidupan kita. Ha, itu yang kita kena buat. Sebab itu bila Nabi SAW ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha ditanya bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Sayyidina Aisyah menjawab kana khuluquhul Quran adalah akhlak Nabi adalah akhlak al-Quran maknanya al-Quran Al Nabi itu adalah merupakan al-Quran yang hidup ha, Al-Quran yang hidup, Al-Quran yang termaktub dalam mushaf itu itu sebut itu al-Quran yang dalam bentuk mushaf tapi ha, nabi menterjemahkan atau mentafsirkan al-Quran atau menghidupkan al-Quran itu dalam penghayatan dalam kehidupan baginda ha, segala pelakuan baginda adalah al-Quran jadi kita juga ha, insya-Allah ha, kita juga ha, akan insya-Allah dengan niat kita kita pasang niat kita lepas ini insya-Allah Ha aku nak selamat di dunia dan juga nak selamat akhirat. Aku nak jadikan Al-Quran sebagai panduan hidup aku. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam khutbahul wida'nya di Padang Arafah Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca al-yauma akmal tulakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu Tulaqumul Islam adina. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu. Aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah redha Islam itu menjadi agama kamu. Jadi ayat ini adalah ayat yang di antara ayat yang terakhir yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan bahawa Islam sudah syumul. Maknanya Islam apa yang ada di dalam al-Quran itu sudah syumul, lengkap. semua perkara ada dalam al-Quran. Jadi tanggungjawab kita apa? Tanggungjawab kita sebagai seorang muslim ialah bagaimana kita nak mempertahankan Islam itu yang ada dalam al-Quran itu. Jadi sekarang ni pun ada orang ada di kalangan orang-orang yang cuba untuk menghina al-Quran, macam-macam menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebagai orang Islam kita mesti bangun untuk kita mempertahankan al-Quran. Bagaimana kita nak bertahan dengan Al-Quran kalau kita sendiri tidak memahami Al-Quran? Kalau kita sendiri tidak menghayati Al-Quran? Kita sendiri tidak beramal dengan Al-Quran? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sentiasalah bersama dengan kami insyaAllah setiap hari Jumaat dan setiap malam Jumaat antara Marib dan Isyak untuk mengikuti kupasan-kupasan yang terdapat di dalam Mus'haf Mufik ini yang mana tujuan dan tujuan awal dan akhirnya ialah agar tuan-tuan dan puan-puan dapat memahami Al-Quran, dapat menghayati Al-Quran, dapat memperjuangkan Al-Quran. Aku <Suluh> lu kau lihaza asfirullah ali walakum walisairil al muslimin wal musliman wal mu'minin wal mu'minat wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.